Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap semuanya dalam keadaan sihat, ceria dan bersemangat untuk belajar sains kali ini. Saya Cikgu Hanida dari SK Taman Sungai Besi Indah. Pada siaran kali ini, murid-murid akan belajar tajuk penyerapan. Cikgu lupa buka baju hujan. Dekat luar, hujan sangat lebat. Cikgu lupa bawa payung. Nasib baik ada baju hujan. Kalau tidak, habis baju cikgu basah. Kejap ya. Macam ada kaitan dengan tajuk penyerapan. Baju hujan cikgu basah. Tetapi kenapa baju cikgu tak basah? Ha, sebelum cikgu terangkan, cikgu nak murid-murid tahu objektif pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah cikgu nak murid-murid boleh mengenal pasti objek yang boleh menyerap air dan tidak boleh menyerap air. Murid boleh mengelas objek yang boleh menyerap air dan tidak boleh menyerap air. Murid boleh menentukan objek yang paling banyak menyerap air dan paling sedikit menyerap air. Dan yang terakhir, cikgu nak murid tahu kepentingan objek menyerap air. Ha, murid dah tahu kenapa baju cikgu tak basah bila pakai baju hujan? Baik, cikgu akan terangkan. Ia adalah disebabkan oleh baju hujan ini tidak menyerap air. Sebab itu baju cikgu tidak basah. Apakah maksud objek yang menyerap air? Dan apakah pula objek yang tidak menyerap air? Jom kita lihat video ini dulu. Arash tidak mendengar nasihat ibunya dengan minum air di merata tempat. Tiba-tiba, air di dalam gelasnya tertumpah di atas lantai. Arash takut dimarahi ibu. Ha, apakah tindakan Arash? Ha, nasib baik Arash bijak menyelesaikan masalahnya. Nampak tak murid-murid? Arash telah mengambil tisu dan mengelap air yang tertumpah tadi. Tisu itu ialah objek yang menyerap air. Nasib baik Arash tidak dimarahi ibunya. Tapi kalau air tadi tertumpah di atas karpet ibunya, bagaimana? Karpet itu ialah objek yang menyerap air. Aduh, habislah basah karpet ibu Arash. Ha, sebab itu mesti dengar nasihat ibu. Minum dan makan di atas meja. Barulah rumah sentiasa bersih. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan pembelajaran kita ya. Murid-murid nak dengar tak sebuah cerita? Jom dengar cerita cikgu dan lihat gambar-gambar ini. Pada suatu hari, ketika Ahmad sedang dalam perjalanan pulang ke rumah dari sekolah, hujan turun sangat lebat. Tiba-tiba, Ahmad terdengar bunyi seperti anak ayam. Ya, betul. Ahmad terlihat anak-anak ayam itu di tepi longkang seolah sedang meminta pertolongan. Tetapi tiada kelibat ibu ayam di situ. Ahmad berasa sangat kasihan melihat anak-anak ayam itu.
Maka Ahmad terus membawa pulang anak-anak ayam itu ke pangkuan ibu mereka. Yeay, anak-anak ayam itu kini selamat berada bersama ibu mereka. Perasan tak murid-murid? Baju Ahmad dan anak-anak ayam itu tidak basah walaupun dalam keadaan hujan lebat. Mengapa ya? Siapa boleh jawab? Ha, pandailah. Ya, kan Ahmad memakai baju hujan seperti cikgu pakai tadi? Dia memasukkan anak-anak ayam itu di dalam baju hujannya. Baju hujan itu tidak menyerap air. Sekarang, murid-murid dah faham kan? Bagus. Baiklah. Sekarang, masa untuk membuat penyiasatan ataupun eksperimen. Murid-murid suka kan buat eksperimen? Eksperimen ini akan menentukan objek mana yang menyerap air dan tidak menyerap air. Ha, Arash sudah bersedia untuk melakukan eksperimen. Jom kita lihat. Ha, dah selesai eksperimen yang Arash lakukan. Objek-objek yang masih kelihatan titisan air itu ialah objek yang tidak menyerap air. Manakala, objek yang sudah tiada titisan air itu bermaksud objek itu menyerap air. Jom kita tengok keputusannya. Murid-murid boleh cuba di rumah ya. Seterusnya,
Murid-murid perhatikan gambar-gambar ini. Semua objek ini ada di dapur setiap rumah, kan? Kali ini, murid-murid akan cuba mengelaskan objek yang menyerap air dan tidak menyerap air. Arash telah pun mengenal pasti tisu dapur ialah objek yang boleh menyerap air. Manakala, gelas kaca ialah objek yang tidak boleh menyerap air. Kali ini, mari kita lihat bagaimana Arash mengelaskan objek-objek itu kepada dua kumpulan. Murid-murid, sekarang di tangan cikgu ada sehelai kain dan sehelai tisu. Seperti yang murid-murid sudah tahu, kain dan tisu ialah objek yang menyerap air. Tetapi, antara kain dan tisu, yang mana menyerap air paling banyak? Baik, kali ini biar cikgu pula yang buat eksperimen. Nak tengok tak? Jom. Okey. Eksperimen kali ini akan menentukan keupayaan objek menyerap air. Maksudnya apa ya? Objek mana yang paling banyak menyerap air dan yang mana yang paling sedikit menyerap air? Alat dan bahan yang diperlukan ialah sebatang lidi, gam, air berwarna, kain, surat khabar dan tisu dapur. Sekarang, cikgu dah potong surat khabar, tisu dapur dan kain mengikut saiz yang sama seperti ini. Baik, cikgu lekatkan potongan objek pada sebatang lidi. Dan seterusnya, cikgu akan celupkan potongan objek ke dalam bika yang mengandungi air berwarna dan cikgu biarkan selama 1 minit. Baik, jom kita lihat hasilnya. Perhatikan, had air berwarna yang diserap oleh ketiga-tiga objek. Kita dapat lihat objek yang paling banyak menyerap air warna merah itu ialah yang di tengah-tengah, iaitu kertas tisu. Hanya sedikit air di surat khabar. Bermakna surat khabar menyerap paling sedikit air. Kain juga menyerap air tetapi lebih banyak daripada surat khabar dan lebih sedikit daripada kertas tisu.
Jadi, murid-murid, kalau air tertumpah di atas meja di dalam kelas, murid nak lap dengan kertas surat khabar atau tisu? Ya, pandai. Mestilah tisu. Air akan cepat hilang. Baiklah, murid-murid tahu tak kenapa objek yang menyerap air itu sangat penting? Setiap hari dan setiap masa, mesti ada kejadian objek menyerap air dalam kehidupan kita. Jom kita lihat gambar ini. Badan adik basah selepas mandi. Ayah mengelap adik dengan tuala. Alamak, kenapa dengan kucing tu? Nampak macam cedera. Kakak menggunakan bebola kapas untuk mengelap luka. Kenapa ya? Ya, betul. Kerana kapas lebih banyak menyerap air. Ha, tengok tu. Kakak sedang mop lantai yang basah. Lihat pula situasi di dapur. Ibu sedang mengeringkan gelas dan juga jug untuk minum petang. Bagaimana ibu keringkan jug tersebut ya? Ya, bagus. Ibu menggunakan kain untuk menyerap air. Eh, lihat. Imran baru sudah bermain badminton. Badan dan muka Imran berpeluh. Bagaimana Imran mengelap peluh? Pandai semua. Imran menggunakan tuala kecil untuk menyerap air, iaitu peluh di dahinya. Sekarang, apakah pula kepentingan objek yang tidak boleh menyerap air? Dalam gambar ini pula, ada empat situasi menunjukkan betapa pentingnya objek yang tidak boleh menyerap air. Ha, tengok tu. Bila hujan turun, tong besi dapat menadah dan menyimpan air hujan. Payung plastik pula dapat menghalang diri kita daripada terkena air hujan. Macam cikgu pakai baju hujan tadilah. Kasut getah pula dapat mengelakkan kaki kita daripada basah. Dan akhir sekali, cermin kaca pada kereta dapat mengelakkan kita daripada terkena air hujan. Eh, jom kita tengok apa yang Arash sedang buat tu.
Wah, menarik kan mock mini yang dihasilkan? Ha, cikgu pun ada tahu. Tara. Nanti murid-murid boleh cuba di rumah ya. Murid-murid, sekarang tiba masa untuk buat latihan dan semak jawapan yang diberikan. Soalan pertama, cuba murid kelaskan objek-objek berikut mengikut kumpulan yang betul. Dan soalan kedua, susun objek-objek yang berikut berdasarkan keupayaan menyerap air mengikut urutan menaik daripada paling sedikit serap air sehingga paling banyak menyerap air. Baik, murid-murid juga boleh buat latihan kuisis di dalam handphone menerusi barcode ini. Selamat mencuba. Baiklah murid-murid, seronok nampaknya semua buat latihan. Bagus, murid faham, cikgu pun senang hati. Sekarang, murid-murid akan mengulang kaji dan ingat semula apa yang kamu semua telah pelajari pada siaran kali ini. Penyerapan terdiri daripada objek yang boleh menyerap air dan objek yang tidak boleh menyerap air. Contoh-contoh objek yang boleh menyerap air ialah seperti sapu tangan, tisu dan kertas surat khabar. Manakala, contoh-contoh objek yang tidak boleh menyerap air ialah seperti klip kertas, mainan plastik dan juga straw. Seterusnya, kepentingan objek yang menyerap air. Ingat tak? Ya, betul. Ibu boleh mengemop lantai dan kita menggunakan tuala untuk mengeringkan badan selepas mandi. Dan kepentingan objek yang tidak boleh menyerap air pula ialah kita menggunakan payung apabila hujan dan juga kasut getah untuk mengelakkan kaki daripada basah. Istimewa untuk murid-murid cikgu, cikgu akan menyampaikan sebuah lagu tentang topik penyerapan. Semua boleh cuba ikut cikgu menyanyi ya. Ada objek yang boleh menyerap air. Ada objek yang tidak boleh menyerap air. Surat khabar, kad Manila, kertas dan tisu boleh serap air. Objek yang serap air. Air tumpah boleh dilap dengan tuala. Kenapa penting objek yang tak serap air? Bila hujan turun kita elak pakai payung. Surat khabar, kad Manila, kertas dan tisu boleh serap air. Mainan plastik, kelip kertas, straw dan pemadam tak boleh serap air.
Okey, sekian saja daripada cikgu. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.